Ini dia. Panjang litar sepanjang 1.104 km, jumlah selekoh 8 lurus terpanjang 285 meter. Mereka akan 23 peluma yang akan keluar untuk perlombaan akhir ini. Ini dia barisan hadapan: Arash Fidaus, Haziq Hamdan, Akid Jumali. Di barisan yang kedua, Syafiq Abdullah, Izrul Huzaimi, Amirul Afiq, Ahmad Solikin. Di barisan ketiga, Faiz Azmi, Mutakim Madin, Sheikh Alif Nazirul, Subhan Huma, Mizuddin Amin, Sheikh Gaddafi akan bermula di petak yang ke-12. Petak ke-13, Arif Fadila Ismadi, Afan Fikri Razi, Izrul Huzairi Amran, Hafiz Ahmad Jumaat, Syahzul Naim Razali, Hishamuddin Hassan, Zuhilmi Yazid akan bermula di petak 19, Pak Iqmal Hanizam, Syaifuddin Samsudin. Petak yang ke-22, Nur Aina Halisha, dan petak yang ke-23, Eni Syahrul Nizam. Dan kita akan lihat, lampu merah dinyalakan. Kita lihat terlebih dahulu siapakah yang bakal mendapatkan hole shot. Itu dia, nampaknya Izrul Huzaimi terlebih dahulu memasuki di selekoh yang pertama. Cukup cantik dengan setakat ini Izrul Huzaimi mendahului perlombaan, memimpin perlombaan memasuki selekoh yang kedua, diikuti dengan Akid Jumali. Syafiq Abdullah naik di tempat yang ketiga, diikuti Arif Fidaus, Haziq Hamdan, Amirul Afiq, Mutakim Madin. Oh, merah-merah digibarkan kerana ada berlakunya kemalangan pada selekoh satu tadi. Pelumba yang di belakang, ia melibatkan 1, 2, 3, 4, 5 pelumba. Kalau tak silap saya, ada keadaan litar. Sekarang ini mereka terpaksa kembali ke starting grid bagi kerja-kerja pembersihan litar. Ini dia penonton-penonton, penduduk-penduduk di sekitar jempol masih lagi berada menyaksikan perlombaan. Dua lagi perlombaan dan ini dia kita akan lihat perlombaan Perdana Sprinter Pro N Cup yang akan bermula semula kerana berlakunya kemalangan di selekoh yang pertama tadi. Ini dia, pelumba-pelumba akan dilepaskan sekali lagi bagi sighting lap dan perlombaan akan kurang sedikit pusingan, sebanyak 8 pusingan yang mereka akan lalui. Dukungan kita semestinya kepada pelumba yang akan bermula di barisan hadapan: Arash Fidaus, Suhaimi,
Haziq Muhammad Hamdan, Akid Jumali. Syafiq Abdullah juga akan berikan cabaran kerana di sebelah pagi tadi beliau bermula di petak yang terakhir tapi berjaya menamatkan saringan di tempat yang kedua. Syafiq Abdullah merupakan berada di kedudukan keempat bagi kedudukan keseluruhan dan di tempat yang kedua adalah Syazom Naim Razali Arash Fidaus di tempat yang ketiga. Ini dia sebanyak 8 pusingan yang mereka akan lalui. Syahzul Naim dan juga Arash Fidaus, perebutan bagi kedudukan keseluruhan di tempat yang kedua dengan perbezaan mata yang tidak begitu jauh. Jadi ini mereka telah bersedia berada di grid masing-masing. Lampu merah dinyalakan dan kita akan lihat siapakah terlebih dahulu yang mendapatkan home shot. Ini dia, nampaknya Haziq. Oh, Arash Fidaus yang berjaya mendapatkan home shot terlebih dahulu. Cukup cantik gaya tunggangan Arash Fidaus kerana beliau terus masuk ke selekoh yang pertama bagi memimpin perlombaan dan nampaknya Syafiq Abdullah naik di tempat yang kedua diikuti dengan Haziq Hamdan. Akid Jumali turun di tempat yang ketiga, Izrul Huzairi di tempat yang kelima. Tindakan yang cukup berani dilakukan oleh Syafiq Abdullah kerana beliau memiliki asut tubuh yang panjang dan membuat satu percaturan ataupun keputusan bagi memintas pelumba untuk menempatkan diri beliau di tempat yang kedua sekarang. Mereka saja baru melepasi pusingan yang pertama. Kita lihat Akid Jumali cuba masuk di bahagian dalam. Berjaya meminta Haziq Hamdan di situ. Nampaknya Akid Jumali naik di tempat yang ketiga setakat ini. Masih lagi perubatan. Cuba masuk di bahagian dalam. Berjaya nampaknya Izrul Huzami. Oh, ada pelumba yang terjatuh. Sheikh Alif Nazirul. Oh, terjatuh dan juga belum pasti lagi siapa pelumba yang terlibat. Kita akan berikan tepuan kepada pelumba di barisan yang di kelompok yang kedua ini. Akid Jumali berada di kedudukan yang kedua. Izrul Zaimi naik di tempat yang ketiga. Maafkan saya, di tempat yang keempat. Akid Jumali di tempat yang ketiga. Masih lagi mengekalkan Arash Fidaus di tempat yang pertama diikuti dengan Syafiq Abdullah di tempat yang kedua. Perbezaan yang sedikit jauh dengan 0.559 saat di belakang Arash Fidaus. Tendangan yang cukup cantik bagi Arash Fidaus. Beliau cuba menjarakkan diri daripada pelumba-pelumba lain diikuti Syafiq Abdullah yang cuba merapatkan gerakan beliau dengan Arash Fidaus. Ini dia, dua pelumba di hadapan bersaing di mana Syafiq Abdullah cuba mengekalkan konsistenkan masa beliau sambil mengintai untuk mendapatkan diri. Ini dia, kita lihat di manakah kedudukan Akid Jumali setakat ini. Akid Jumali berkedudukan di tempat yang ketiga, merupakan juara keseluruhan bagi Petronas Perintah Pro N Cup. Dan tumpuan kita setakat sekarang ini adalah Izrul Huzaimi yang berkedudukan di tempat yang keempat, diikuti rapat oleh Amirul Afiq yang cuba memintas tapi masih lagi ditutup rapat oleh Izrul Huzairi. Cuba mengikut dengan rapat. Sekarang ini kita lihat adakah masih lagi ditutup rapat oleh Izrul Huzairi. Cukup cantik di situ momentum yang diberikan. Penggunaan racing line yang cantik daripada Izrul Huzairi membuatkan Amir Afiq gagal memintas beliau. Tapi Amir Afiq tidak berputus asa kerana beliau sentiasa mengekori Izrul Huzairi untuk memintas
dari tak langsung menduduki tempat yang kelima. Dan ini pula jenta nombor 27, Amirul Afiq, yang mengikuti Izul Zahri. Ini dia dengan berbaki 3 pusingan saja lagi perebutan di tempat yang keempat. Nampaknya cuba masuk di bahagian dalam. Oh, terjatuh Afiq di situ. Salah pencaturan nampaknya Amirul Afiq, kerana beliau belum saja lepas lagi daripada marking line. Dan sekarang ini kita berikan tumpuan kepada kedua pelumba ini. Persaingan di ini dia. Terlihat bagaimana Amir Rafiq cuba masuk di bahagian dalam tetapi tidak lepas. Gagal di situ. Kita berikan tumpuan sekarang ini. Persaingan di tempat yang pertama di antara Arash Fidaus dan juga Syafiq Abdullah. Syafiq Abdullah yang bermula di petak yang keempat, naik di tempat yang kedua, cuba mencari momentum, cuba mengejar Arash Fidaus yang ada sedikit gap di situ. Perbezaan yang tidak begitu banyak, hanya dibezakan 0.359 saat dengan berbaki 2 pusingan saja lagi. Kita lihat mampukah Arash Fidaus mengekalkan kedudukan beliau, kerana setakat ini Syafiq telah sampai di belakang Arash Fidaus. Kita lihat adakah beliau cuba masuk di bahagian dalam, tapi masih lagi mengekalkan Arash Fidaus yang gaya tunggangan yang cukup konsisten, cuba mengekalkan momentum beliau untuk terus berada di kedudukan yang pertama. Cubaan menoleh belakang daripada Arash Fidaus yang meyakinkan beliau bahawa Syafiq sudah rapat dia mendapatkan jurang antara mereka. Dan sekarang kita lihat Syafiq agak kehilangan racing line dan membuatkan Arash Fidaus berjaya menjarakkan kembali kedudukan beliau dan Syafiq Abdullah. Dengan berbaki 1 pusingan saja lagi, kita lihat ini dia Akid Jumali merupakan juara keseluruhan Petronas Sprinter Pro N Cup. Diikuti di belakang beliau adalah Izrul Huzaimi yang cuba mencari podium pertama bagi musim 2018 dengan menuju ke selekoh yang ketiga. Ada sedikit gap di situ, tapi cubaan untuk mendekatkan diri dengan Akid Jumali. Akid Jumali cuba mengekalkan gaya tunggangan yang konsisten, cuba mengekalkan berada di atas podium. Ini dia di tempat yang pertama, akan sampai di checkered flag terlebih dahulu. Ini dia Arash Fidaus tempat yang pertama, diikuti dengan Syafiq Abdullah di tempat yang kedua. Ketiga Akid Jumali. Tamat sudah perlumbaan Petronas Sprinter Pro M Cup akhir di Litar Jempur Negeri Sembilan ini. Saingan yang cukup sengit bagi dua pelumba di hadapan, jentera nombor 35 dan 94, Syafiq dan Arash. Namun Syafiq terpaksa akur dengan Arash, kerana tadi hampir beliau sampai di belakang Arash, tapi sedikit kesilapan membuatkan jurang antara mereka dan Arash berjaya sampai ke garisan penamat sebagai juara di Jempur. Itu podium. Akhir bagi Petronas Sprinter Pro N Cup, Arash Fidaus tempat pertama, Syafiq Abdullah tempat kedua, tiga Akid Jumali, Izrul Huzaimi di tempat keempat, Mutakin Madin, Arif Fadilah, Haziq Hamdan, Izrul Huzaimi, Syamuddin Hassan, 10 Subhan Humam, 11 Afan Frekrazi, 12 Hafiz Ahmad Jumaat, 13 Amirul Hafiq, 14 Faik Akmal Hanizam, 15 Hadi Sadrul Nizam, Syahid Alif 416, Nur Afidah Muhammad 416, Syed Gaddafi 417, Izzuddin Amin 18, Sarun Naim Razali 19. Kedudukan Akid Jumali selaku juara, tapi semangat beliau untuk tampil
bagi menamatkan perlumbaan di tempat ketiga. Itu harus diberi pujian. Dan ini dia akan disampaikan oleh Encik Muhammad Khatib. Tempat yang ketiga, Akil Jumali. Kelihatan gembira, terus konsisten berada di atas podium. Tempat kedua, ini dia Syafiq Abdullah yang berjaya mengekalkan kedudukan di tempat yang kedua walaupun perlumbaan yang sangat sengit sebentar tadi. Juara bagi Petronas Sprinta Pro N Cup akhir pusingan ke-9, Arash Fidel Suhaimi yang menggunakan jentera 35. Ini dia. Tempat pertama, Arash Fidel Suhaimi. 2, Syafiq Abdullah. 3, Akid Jumali. Ini dia kedudukan keseluruhan bagi Petronas Sprinta Pro N Cup. Akid Jumali di tempat yang pertama dengan kutipan mata 170 mata. Arash Fidaus di tempat yang kedua 113 mata. Dibezakan 57 mata. Syafiq Abdullah di tempat yang ketiga dengan mengutip 99 mata. Diikuti dengan Syahzul Naim di tempat yang keempat dengan 95 mata. Tempat kelima, Faiz Azmi dengan 69 mata. Sheikh Alif 60 mata, Zuhimi Yazid 44 mata, Subhan Humam 42 mata, Fikri Azam dengan 36 mata, Mutakim Adin 34 mata,